जी अगर नगरी तंजीम पर ले लो। अल्लाह अब इस बेहतर रीबुला। Aku tak ada kereta mainan macam korang tu. Bukan kereta. Terak. Kau main terak orang ni. Aku suka lah terak ni. Kalau kau suka, ambillah. Aku bagi. Betul. Ya ke? Terima kasih, Fiji. Aku janji akan jaga dan simpan elok-elok. Kau lah sahabat selamanya.